Satu mekanisma baharu bakal diperkenal bagi menambah baik protokol kemasukan di sempadan Malaysia-Singapura. Perdana Menteri yakin menerusi hubungan baik dua negara berjiran, isu itu boleh diselesaikan dalam masa singkat. Mekanisma baharu itu bakal memudahkan pergerakan ulang-alik lebih 150,000 rakyat Malaysia. Having to wake up 4 a.m. in the morning. Now, what sort of leaders are we? We just don't care. What happened if I come from that family, having to survive, to work in Singapore, wake up 3:30, 4 in the morning and move to Singapore to work with huge queues? So we agree, okay, temporarily, before we change the system or digital, whatever, cards, whatever, this family need to work faster on that. Beliau berucap pada Majlis Ramah Mesra Bersama Diaspora Malaysia di Suruhanjaya Tinggi Malaysia, Singapura.